Hai guys, kembali dengan channel Haris bin Azwan. Okey, dalam video kali ini kita akan buat something yang agak lain. Okey, sebelum ni saya tak pernah buat macam ni. Tempest Dragon yang saya baru review. Kita akan lawankan dengan semua GT Beyblade yang saya ada. Saya tak ada semua GT tapi saya adalah beberapa GT Beyblade. Dan kita akan battlekan dia. Kita akan battlekan dengan Tempest Dragon. Okay. Itu dia. GT base dia. Ada 11. Kalau korang boleh kira. Okay. Let's start the battle. Okay. Let's start with Ace Dragon. Tapi saya tak pakai combo Sting dan juga Charge sebab saya tak ada parts tu. Saya akan pakai One Dash dan juga Reboot, tapi bukan Reboot, Reboot Fake lah kan. So, let's do this. 3, 2, 1, go. Okay, Ace Dragon attack secara mudah. Wow! Itu bukan Tempest yang burst kan. Dia burst secara tiba-tiba. Tempest Dragon pemenangnya. Okay, next kita ada Grand Dragon. Sekali lagi saya tak pakai Sting dan juga Charge sebab saya tak ada part tu. Saya pakai Seven dan juga Spiral yang warna merah. Okay, let's battle. Okay, masing-masing tak mengalah untuk mendapatkan kemenangan. Okay, nampaknya Grand Dragon. Tempest Dragon menang. Kalau korang nampak tadi, dia naik sikit kan kat sini. Dia cuba attack tapi dia tak mampu untuk mengalahkan Tempest Dragon. Okay, next kita ada Slash Valkyrie versus Tempest Dragon. 3, 2, 1, go. Okay, nampaknya battle. Saya nak cakap nampaknya battle ni agak tak agresif sangat kan. Tapi ya, kita dapat burst, Slash Valkyrie burst and Tempest Dragon gets the win. Okay, next bay we have Bushin Ashura. Tapi saya tak pakai Hurricane dan juga Keep sebab saya tak ada driver dan these two. Saya pakai Seven, Bomb dan juga Orbit. Let's battle. 3, 2, 1. Okay, Bushin Ashura pun cuba nak naik rail ni tadi. Okay, Bushin Ashura duduk tengah. Dan Tempest Dragon burst Beyblade sekali lagi. Dia setakat ni tak kalah lagi eh. Okay, kita pergi ke next bay. Next kita ada Beyblade Spin Steel Left Spin, iaitu Wizard Fuff ni. Okay, ni combo yang betul. Okay, let's battle. 3, 2, 1, go. Okay, seperti biasa Wizard Puff ni Raja Spin Steel di situ menyedut stamina daripada Tempest Dragon. Tapi Tempest Dragon tak mudah untuk mengalah di situ. Dia masih lagi bertahan untuk cuba mengambil kemenangan. Dan pemenangnya adalah Wizard Puff ni. Okay, B pertama yang menang menentang Tempest Dragon. Okay, next B kita ada Zervai Longinus. Udah ada B Left Spin. Okay, saya pakai Drake dan juga Spiral stock combo. Okay, let's do this. 3, 2, 1, go. Okay, nampaknya Zervai Longinus
attack Tempest Dragon. Tapi Tempest Dragon attack juga, malah attack lagi kuat daripada Zervai. Dan pemenangnya lah Tempest Dragon. Okay, now Zervai yang ini dia agak bergegar, dia kurang stabil. Sebab tu dia susah sikit nak menang. Tapi kalau ada launcher TT dia boleh menang kot. Okay. Next kita ada Lord Spriggan, Blitz dan juga Dimension. Saya akan buat in left spin dulu, nanti kita tukar ke right spin. Okay, sekarang, tapi sekarang kita go left lawan right. Okay, let's do this. 3, 2, 1, guys. Nampaknya padu di situ. Lord Spriggan mengattack Tempest Dragon. Tempest Dragon juga mengattack Lord Spriggan. Semasa yang tidak mengalah di situ. Dan okay, tengok siapa menang. Oh yeah, Tempest Dragon sekali lagi mengambil kemenangan daripada Beyblade GT. Alright. Okay, next kita ada si pemusnah Prime Apocalypse menentang Tempest Dragon. Saya tak ada frame dagger. Okay, tapi saya pakai reboot. Lebih kurang lah, ni bukan ultimate reboot tapi still reboot. So let's battle. 3, 2, 1, go. Okay, macam biasa Apocalypse. Oh, memang attack padu situ. Adakah kita akan dapat burst? Tak tahu. Oh, wow. Berapa Apocalypse attack dengan sangat kuat. Tapi disebabkan Tempest Dragon ni dia punya berat dia lain macam. So macam ya, dia stabil. Dia lebih stabil lah daripada Apocalypse sebab dia lagi berat. So Apocalypse kalah. And then next bay kita ada another Infinity Lock System, iaitu Genesis Regalia Genesis. Saya tak ada Big Bang tapi saya ada Regalia Genesis. Saya pakai 7 turn dan juga defense. Let's do this. 3, 2, 1, go shoot. Oh, itu memang betul-betul lain macam ah. Itu betul-betul lain macam. Genesis ditendang keluar daripada stadium. Kalau macam korang boleh nampak tadi kan. Dan kalau korang tengok sini, kalau nampak kan, kedudukan this Tempest hampir burst. Dua klik. Okay, ni dia Genesis. Dia kena tendang keluar. Melayang terus. So Genesis memang kalah teruk lah kan. Okay, tapi tak apa, kita ada bay yang lain, iaitu previous dragon, Imperial Dragon. Tapi ya, korang tengok video sebelum ni, saya cakap Ignition Dash saya tak tukar bateri. Bateri habis. Okay, saya akan pakai dua combo. Satu combo Ignition Dash yang tak ada bateri ni. Satu lagi combo saya akan tunjuk selepas saya pakai combo ni. Selepas saya battle dua ni. Okay, let's do this. 3, 2, 1, go shoot. Okay, Tempest Dragon terbang mengelilingi stadium. Dan itu dia first contact sama Imperial Dragon. Dragon versus Dragon here. And let's see who's gonna win this. Oh, epic di situ. Tapi ya, mesti korang tahu, semestinya korang tahu kan, dia Ignition ni dia macam ada lag yang macam bulat tepi ni. So that's why dia boleh tua stamina tinggi kan. Walaupun berat dia, berat Tempest Dragon lebih berat daripada Imperial, tapi Imperial punya driver lagi padu lah daripada apa ni, Charge Metal. So dia dapat menang. And then last bay, dan saya rasa kan GT bay yang paling baru setakat ni, iaitu ni dia
Naked Diabolos. Saya baru review di video yang lepas, korang boleh check dekat playlist. Naked Diabolos, Goku 11 bersama Wave Driver yang padu. Let's battle. Three, two, one, go shoot. Oh, dan saya dah main sikit kan, Naked Diabolos ni. Dia sebenarnya dia boleh spin steel juga ah, sebab dia ada gap yang besar. Agak gempak situ. Betul kan, dia dah perlahan kan. Dia boleh spin steel, dia boleh recover balik dia punya spinning dia. Okay, tapi tengok ah, siapa menang kali ni. Alright, alright. Okay. Oh, see, korang boleh nampak kan. Yang ni, benda tepi ni dia lebih kurang macam Imperial tadi, Ignition Dash. Dia ada LED yang sangat padu lah. Punya padu gila driver ni kan. So, itu je lah kesemua bila GT saya. Ada 11. Oh, jap. Tadi saya lupa kan. Dia cakap nak try another combo untuk Ignition Dash. Sekejap saya pergi ambil combo tu, part tu. Okay, saya dah pasang combo tu. Dan ni dia, saya pakai zero wall bersama hold dash yang daripada ke Satan tu. So let's see siapa combo ni lagi kuat tak daripada combo Tempest Dragon. Let's do this. 3, 2, 1, go shoot. Okay, hold dash, pergerakan dia agak agresif sikit lah. Tak ada agresif sangat. Oh, okay. Walaupun hold dash ni attacking driver, tapi dia ada stamina yang padu juga. Dan let's see siapa yang menang. Oh, macam saya cakap, ni combo padu hold dash sama wall. So ya, korang boleh try combo ni kalau korang ada zero wall dan juga hold dash. Oh yeah. So that's all untuk video battle hari ni bersama Tempest Dragon. Okay, next video saya akan buat battle Curse Satan. Dan next video lagi saya akan buat battle untuk Naked Diabolos. So stay tune. Hope korang tekan butang like dan subscribe. Bye. Go shoot.